Hey, what's up guys? So hari ni kita nak buat 4 menu air buka puasa. Dia sangatlah senang, bahan dia pun tak banyak. Ambil ais, letak dalam mangkuk macam ni. Lepas tu korang beli air teh bunga chrysanthemum yang dalam tin tu. Kalau ada dalam kotak pun boleh, tak ada masalah. Tuang dalam tu and dia perahkan limau nipis sikit. Kalau malas perah, potong je macam ni. Lepas tu masukkan asam boy and then 1 tin buah longan. Kalau tak ada pakai buah lychee pun boleh juga. Kacau-kacau-kacau dengar bunyi dia tu. Enaknya di telinga. Yang ni korang letakkan ais dalam jug and then korang beli orange juice dalam kotak tu. Dekat kedai mana-mana mat pun ada jual. And letak separuh jug, lepas masukkan lagi separuh air aiskrim soda. Lepas tu masukkan lemon slices nak bagi dia citrusy lagi. And then tambahkan daun pudina bagi dia lagi refreshing. Kacau-kacau-kacau, tuang dalam gelas. Siaplah. Korang blendkan 1 tin buah lychee. Air lychee tu masukkan sekali and then dengan 1 tin susu cair. Okay, lepas tu blend sekali, korang akan dapat texture yang very creamy macam ni. And letak dalam jug yang ada ais. Lepas tu kita masukkan sirap rose ke atas. Nah, 3 bahan ni je. Tak payah tambah gula ke apa sebab dia dah manis. Lychee dengan susu cair tu dah balance dah. Lepas tu korang akan dapat air bandung yang pekat, yang orang kata ada foam dekat atas kan, very creamy. Tapi manis je tu, balance, tak manis sangat. Tuang dalam cawan, minum sejuk. Yang ni pun senang juga. Masukkan ais, beli jahe kelapa kat luar. Aku rasa sebiji RM5 kot sekarang kalau tak silap lah. And letakkan dalam jug dengan ais. Masukkan 3 sudu susu pekat manis, 3 sudu air gula Melaka dengan 5 scoop ais krim vanila. Lepas tu blend sampai dia sebahagi, dia akan dapat texture macam smoothie macam ni. Tak adalah pekat sangat, tak ada cair sangat. Dia tuang dalam jug. Lepas tu korang boleh letak isi kelapa lagi kat atas, scoop lagi ais krim vanila kalau nak lagi creamy. Lepas tu kacau-kacau, boleh minum sejuk sedap je. Yahoo! Teo Air! London Way! Ada ayah. Hello guys. Welcome to Mr. Idea Pro. Kepada yang berniaga di Bazar Ramadan pada bulan puasa ni, ini bukan kuih teau. Ini kuih teau. Ini bukan mee. Mi. Bukan mee kari. Mi kari. Bukan mee goreng, mi goreng. Kegemaran saya bukan murtabak, tapi martabak. Cecah dengan cuka bawang, sedap. Ini bukan donut, tapi donat. A, donat. Ingat, kita bukan Mak Saleh, kita masalah. Ini bukan nasi biryani atau briyani, tapi beriani. IA tu ibarat ada silent Y kat tengah. Macam awak eja, ialah tapi sebut ialah. Nasi biryani. Ini bukan satay, tapi sate, S-A-T-I-T, sate. Kan senang? Ini bukan bahulu, tapi baulu. Ada bau kan? Bau wangi kan kalau kita bakar dia? Baulu. Dan pesanan kepada mereka yang jual karipap, jangan jual karipap inti oksigen. Sekian saja pesanan kepada peniaga di Bazar Ramadan pada bulan Ramadan. Semoga kaya raya. Amin. Later. Logan. Okay, sorry Logan. Lambat sikit. Musim panas lah sekarang Logan. Okay Logan. Ni. Okay. Logan. Ayah ada mau nyanyi sikit lah untuk you Logan. Okay. Sehari berpuasa, ternyata sungguh dahaga. Waktu berjalan laju, tidak sabar ku menunggu. Nenek selalu berpesan, jangan menikum nafsu. Kita kakak itu perangai hantu. Okay, thank you again. Okay, thank you lah. Okay, itu sahaja untuk hari ini. Jangan lupa like, comment and subscribe untuk saya punya channel. Jumpa lagi di video seterusnya. Mr. Idea Go!